dalam operasi khas yang dilaksanakan oleh Jabatan Kesihatan Jenayah Narkotik Bukit Aman dan juga dibantu oleh Jabatan Kesihatan Jenayah Narkotik Kuala Lumpur, telah tahan satu lelaki Cina berumur 35 tahun di rumah Jalan Prima Pelangi 3 Bukit Prima Pelangi Kuala Lumpur. Hasil pemeriksaan telah merampas dadah disyaki ketamin anggaran berat 3,722 gram. Daripada jumlah rampasan dadah tersebut dipercayai boleh dibekalkan kepada lebih kurang 3,700 orang pengguna dadah di kawasan Kuala Lumpur dan juga di Lembah Kelang. Dan masa kita buat serbuan tersebut, polis juga turut merampas pistol angin seperti berikut, iaitu satu pistol jenis Glock compact bersama magazine berwarna hitam, kemudian satu pistol jenis Beretta bersama magazine berwarna silver dan satu laras senjata jenis M4 bersama magazine berwarna hitam. Jadi ada tiga senjata yang kita telah rampas, iaitu senjata pistol angin. Jadi kita percayai bahawa dia gunakan ini adalah untuk memasak ke negara jiran ataupun negara lain untuk dapat apa nama keuntungan yang lebih. Sebab di sini mungkin ketamin ini tak mahal harganya. Tapi bila dia masuk, dia jual di negara luar melalui bra, kasut, kemudian plus handphone kan. Dia masuk dadah itu, kita percayai bahawa dia nak dapat untung lebih. Dalam perkara ini. Jadi ini taktik dia untuk menyeludup dadah? Yes, taktik menyeludup dadah. Buat masa ni one man show lah. Kita sedang suasasat lanjut untuk kita nak dapat kawan-kawan dia lagi.